Okay, so, saya saja intro balik. So ini kita nak belajar lip sync. However, saya tahu until certain part, saya tak tahu sampai habis. So saya ajar dulu apa yang saya tahu. And so nanti saya sambung lagi in further punya video lah. Dan for this character, kita nak belajar macam mana menghasilkan dia punya mulut dulu. Mulut dah ada. Kita nak bagi set dia punya code untuk setiap mulut. So in general ada 8 jenis. Okay, yang pertama adalah mulut A. A ni bukan sebutan bunyi dia A, tapi ini adalah kod untuk bila mulut tutup. Usually kita akan pakai untuk anything berbunyi M ataupun B ataupun P. Okay, M, B, P. Ingat kan? Kalau malam. So nak kena tutup mulut baru buka balik M A ma L lam. Okay. So B ni selalunya bunyi yang anything berbunyi E. Contohnya ada belakang tu berbunyi I lah. Contoh T S apa ni ya R R tak pakai. Apa lagi D. Kalau hi kan. So dia pakai anything yang ada code B. So gigi katuk. Okay. Mana tadi saya dah buat dah sikit. Okay. Ini adalah B. Ya. Okay. Ini adalah B. Gigi katuk. Nampak tu ya? Yang ini tadi adalah A. Mulut tutup. Normal. Sama ada kalau dia happy, dia slightly curve sedikit lah dari atas. Kalau dia normal ataupun set, dia slightly bawah sikit. Tapi kalau macam extreme happy, extreme sad, extreme angry, itu kena customize, kena buat baru. Right? Ini biasanya in production, rigger dah prepare lah untuk you guys. Maknanya bukan kita yang buat. Maknanya benda tu dah ada. Tapi since today benda apa yang model ada ni, dia tidak ada bunyi. Jadi kita kena belajar macam mana nak buat. Dan selepas tu barulah kita faham macam mana nak hasilkan lip sync tersebut. Okay ya? You dah faham okay? Yes, sir. Right, Zainal okay ya? Yes, sir. Okay. Ini yang hijau, kuning, merah ni, ini adalah controller. Dia kata jangan panik sangatlah macam apa benda ni, ini adalah controller dia. So untuk mula-mula memang kita tidak biasa dengan controller-controller ni sebab kita as a pengguna, animator ni the user, dia pakai controller yang dah ada. If you are a builder, maknanya 3D modeler, you guys akan tahu macam mana nak buat controller ni, you guys akan lebih arif nak macam mana nak letak, kat mana nak letak, sebab you guys yang buat. Tapi paling rare kalau boleh buat model, boleh buat rigging, boleh animate sekali. Itu memang mantap, power gila. Tapi tak apalah, slow-slow lah kan. Ini mulut tutup, ini mulut C. Sepatutnya dia buka sikit. A. Dan ini adalah mulut D. Macam hari tu, dua sem lepas saya pernah ajar you guys. Perlu ada dua jenis untuk A. Satu lagi A yang lebih besar. Okay. E kat sini sepatutnya adalah yang bunyi anything yang berbunyi U. Sorry, O dulu, O. Ini cuma dia buat gigi tubik ni, patutnya gigi tak keluar lah, sepatutnya O. Macam tu kan, anything O yang untuk code F untuk bunyi yang berbunyi U. University, kalau bahasa baku kan. Takkan orang nak pakai huruf O untuk university, tak sesuai. Dia pakai U, bawah, lagi kecil. Okay. Dan kod G bukan anything yang berbunyi G, tetapi digunakan untuk anything yang berbunyi F ataupun B. Dua tu je. Okay. Faham tak? Saya pun tak siap buat sampai habis ni. Maybe nanti sepanjang tutorial ni kita buat sama-sama. You guys pun boleh explore buat juga. Dan ada G, satu lagi A, B, C, D, E, F, G, H. Kod H sepatutnya adalah untuk mulut L. Anything yang berbunyi L.
Okey, semua yang ada L macam lampu. Alright, Universiti Malaysia Kelantan. Okey, so ada L, gigi buka dua-dua, lidah bawa di belakang gigi kena set. Carilah controller dia mana satu dan adjust dekat sini. So far, you guys dah pernah try explore dia punya rig dekat muka belum karakter ni? Belum pernah ya? Siapa yang pernah? Fatin pernah? Tak pernah? Kishan pernah Kishan? Ada sir. Apa dia sir? Ada pernah try? Duk gerak-gerak benda ni, apa benda ni gerak sikit apa jadi? Tak pernah try? Lip sync ke sir? Not just lip sync lah, any controller pernah try adjust tak? Ha, duk gatal-gatal lubah-ubah benda ni, tak pernah try ke? Tak pernah lagi sir. Korang ni habis macam mana korang ni? Duk main kening ni tak pernah kan kau? Pernah kan? Okay, at least you get to know. Lain saya tak membantu malam ni. Oh, alright, tak apalah. Dekat situ mungkin cabaran di situ eh. Saya faham. So, untuk permulaan, kalau tidak familiar, get to know dulu. Macam mana yang ini saya buat ni, jalan kita tunjuk. Get to know your controller dahulu. Okay, ini benda yang dah complete, dah siap dah. Tapi sebagai pengguna, you guys kena tahu juga nanti yang atas ni untuk apa. Okay, right. Tekan G, tekan Z. Ini untuk bibir atas dia gerak. Okay. Bawah ni kita try. Tekan G, tekan Z. Kalau tak tekan Z, contoh ya, saya tekan G, saya main gerak je, takut dia tersengit. So, bila saya tekan G, tekan Z, dia saya tarik macam mana pun, dia still dalam garisan lurus juga turun. Okay. So, ada dua garisan sini. Satu, controller yang bawah. Yang ini untuk apa pula? Tekan G, saya tekan Z. Okay. So, yang ini boleh spesifik lagi kecil sedikit kan. Let's say you guys nak buat pulut kecil. G. Tarik sini ya. Maybe yang this one pun you nak muncung lagi kan. G, Z. Ah, nampak sampai nampak gusi. So, sebab itu perlunya you guys explore. Try benda ni sampai jadi. Let's say, saya select ni. Saya tekan S untuk scale. Oh, ini dengan gigi-gigi saya kecil. Saya nak. Mulut sahaja. S. Okay. At least dah dapat. Itu kan. Tekan satu. G bawa turun sedikit. Okay. G. Wah. Set. Okay, saya set sebagai E. Katalah. Okay. Walaupun tak sepatutnya E lagi lah. Double check E. Saya dah terkecam E saya. Okay, kalau dah macam mana pun reset balik, clear user transform, right click. Clear user transform. Okay, and then set balik sebagai E. E macam mana jadi tak tadi? E pula yang lari set. So maknanya ada lah saya silap tadi yang mana saya sepatutnya buat dekat E tapi A pula kacau. Bila buat dekat A, E pula reset. D okey. E saya tak jadi. Never mind. So itu step dia ya. Macam mana nak pakai benda ni? Saya nak korang
cari sekarang. No, saya tunjuk dululah. So untuk buat lip sync ni dia ada plugin. Salah satunya bernama Rubab. Okey, dalam chat saya dah beritahu. Let me show the punya forum website. Di share. Okey, ini antara forum-forum yang ada user Blender di share lah. Okay, Rubab Lip Sync is a command line tool created by Daniel S. Wolf that automatically create mouth animation. The automatic ya, daripada voice recording, suara kita tu, kita bawa masuk ke dalam tun tu pula. Confused sebab saya project tun boom siang. Okay, malam kita cerita Blender. Okay, daripada audio tu bawa masuk ke Blender, lepas tu kita tekan button dan dia terus detect. Okay, dia boleh guna untuk game, boleh guna untuk animation dan macam-macam lagi lah. So Blender Rubab Lip Sync is add-on for Blender that integrates Rubab Lip Sync and uses to generate mouth punya shape. So benda ni please report an issue. Ni semua tutorial dia ada di dalam ni. Link ni nanti saya bagi dalam group. Dia punya lip sync, you guys kena install dia punya add-on. Okay, sini ya. Blender Rubab Lip Sync Windows. Nanti pergi download. Okay, yeah, saya punya saya dah download. So dia punya kaedah dia. Once dah download tu. Mana tutorial dia tadi ya? Dia tidak perlu extract tau. Okay, kat sini. Once dah siap, you guys terus pergi sini. New share. Blender. Okay, don't worry kalau agak-agak blur nanti tengok balik video ni lah kan. Sekarang nampak lah Blender? Okay tak okay korang ni? Okay sir. Okay. Pergi pada edit preferences. Dekat preferences ni, cari add-ons. Right now nampak ya Blender punya preferences ni ada pop-up ni. Nampak tak? Nampak. Right. Pada add-on ini, korang klik pada install. And then cari file tadi. Macam saya tadi, saya letak dekat luar sini. Blender Rubab Lip Sync. Tekan install add-on. Okay. Dia nanti dia akan terus install. Dan benda ni ada di sini. Make sure ini klik untuk enable. Right. Once done. Okay. Ini dah kita dah install lah. So boleh close. Right. Lepas tu. On your right screen, pada object data properties yang nampak macam orang menari disco ni. Orang lidi ni. Dekat sini nanti akan ada tambahan punya features iaitu Rubab Lip Sync. Ni eh. So, you guys boleh start set benda ni satu persatu. Biasanya dia tidak akan, dia akan tulis perlu apa benda ni, perlu post library. Selagi post library tak ada, dia tak buat. Jadi awak tekan dekat sini. I think saya nak kena reset dulu. Post library delete. Okay. Right click, clear user transform. Okay, dia dah. Ni dah default. Let's say ni lah macam mana korang nak buat nanti kan. Dia dah default lah. Alright. You guys dah import, dah install tadi Rubab Lip Sync tadi. So dia ada dekat object data properties Rubab Lip Sync. Okay, dia beritahu sini Rubab Lip Sync require a post library. Kita tak ada lagi post library kat atas ni. Macam mana nak tahu?
Dekat atas ni kosong, tak ada apa lagi. So awak tekan new post library 2 ataupun awak jelah. Post library je, okey. So you select, let's say select bahagian, make sure post mode ya. Jangan pergi dekat ni pula, object mode. Object mode tak boleh nak set. Okey, nak tekan-tekan kan tak boleh. Jadi awak kena pergi kepada post mode dan select bahagian mulut punya area ni, dia punya controller, tekan add new sebagai A. Okey dah settle. And then awak nak buat mulut yang B, E macam tu kan. Okey. G, Z, bawa turun ke bawah sedikit. G, Z, bawa turun. So select balik semua, set sebagai add new B. Okay, jangan lupa ni ya, select balik semua. Now kita nak buat mulut dia buka. G, Z, slightly buka sedikit. Maybe nak rotate. Tekan sedikit. Ha. Mulut atas ni G, Z, up sikit. Tak ada banyak-banyak. Okay. Now kita select balik semua. Set sebagai C. Okay. Just in case you guys nak check. Eh betul tak aku buat tadi ya? Jadi ke tak tadi? So ini dia punya feature. Dia. Apply post library. Okay. Okay, betul. Alright. Alright, betul. Now, kita nak buat D pula. Mulut dia lebih besar lagi buka. G, Z, bawa turun. Slightly buka sikit up. Lagi. Rotate. Tekan 3 untuk side view. G, R. Untuk rotate ke bawah sikit. Ah. So select balik semua yang tadi untuk bahagian mulut tadi kan, termasuk pipi-pipi dia tu. Buat tambah new D. Okay. So dah ada A, B, C, D. Boleh continue sampai belakang-belakang lah D, E, F, G. Semua tu. Okay, once dah siap. Ha, nampak tadi tak ada, sekarang dah ada dah. Dia punya list ni. So kita tinggal assign balik je. Mouth A, MBP. Kita pakai A. Slide. Mouth B, anything yang E. Kita pakai B. Mouth C, anything ni kita pakai C. Mouth D, kita pakai D. So boleh sambung sampai O, W, Q ni ataupun U lah sekali lah. Lepas tu F, ada tu L, dan rest ni pakai A balik. Right. So far faham? Terlalu teknikal kau malam ni. Right, no feedback. Kenapa bunyi cengkerik tu? Sir, ada link terlalu dekat sini. Sorry? Link. Link untuk apa? Download. Sorry, nama? Download rubah. Oh, download dia ada. Sure, nanti saya bagi dalam grup terus. Ingat. Control C. Beri saya grup ya.
Okey, ini link untuk all the tutorial dia apa semua tu kan. Dan satu lagi ini based on dia punya release, this one untuk download dia punya plugin. Ini untuk download. Eh, macam sama je. Oh, different. Okay, anyway, kita dah sambung balik ke, where is my blender? Okay, kita sambung balik kat sini. Once you dah siap semua, you boleh pilih sound. Okay, pilih sound dekat sini, let's say you dah already record kan, ataupun your video, your animatic already ada sound. You bawa masuk audio test wave, accept, masuk dekat sini. Okay, once dah ada, and then tekan pada rubah lip sync. Dia akan ambil masa sekejap untuk nak buat benda ni. Bergantung kepada ni lah. Kemampuan PC, kepada kompleksiti benda-benda lah ni. Dan jangan lupa set frame ni, nak set berapa lama. Nak bermula daripada bila. Advice daripada orang, daripada rakan-rakan industri. Jangan bermula daripada frame 0. Tadi saya dah terbuat frame 0 ya. Mula daripada frame 101. Sebabnya kadang-kadang bila kita nak buat kerja, the reset post tu kita nak set dia dulu. Sada pada frame 101 kita mulakan. Okay, sound lip sync ni dah menjadi basically, kalau saya play, dengar tak? Okay, ni lip sync yang tak lengkap ya, sebab saya tak buat O, tak buat U, L, tak buat. Kalau buat, mungkin makan masa sikit lah. Tapi at least kita nampak hasil dia. Now, okay, dah bergerak dah. Dia anything, sebab tadi saya tak complete buat, anything yang ada bunyi O, dia automatic set sebagai A dahulu. Anything yang ada bunyi L, dia automatic set sebagai A dahulu. Sebab saya tak buat sampai habis. Kalau awak buat sampai habis, awak boleh dapat yang lagi cantik di kecil. Macam mana nak bagi audio dia bunyi? Cuba tak tahu, maybe kena render. Lepas tu boleh boleh dapat check lah. Ataupun ada cara dia yang saya belum discover lagi. Right click, mirror, snap, anything scrubbing, tak ada. Okay, kepada yang tak clear atau sangkut-sangkut, video ni nanti saya akan sharekan ke dalam link kita. Ke dalam link, dalam GC, dalam dalam group, supaya you guys boleh recap balik. Okay, eh? Don't worry, don't worry. Ada soalan so far? Tak ada soalan? Apa dia? Tak ni tak ada. Lepas tak dulu saja. Okay, baru kena buat baru jadi, baru tahu pun tak. Oh. Kalau tak, korang tak tahu apa yang korang tak tahu. You don't know what you don't know. You will never know apa yang you tak tahu sebab bila tak buat lagi. You kena buat baru you tahu. Okay. So, kita bagi masa, kalau macam bagi masa korang tak ni. Macam mana korang nak terus buat sekarang ke atau apa kata you guys buat selepas habis kelas? Maknanya saya upload video ni, you guys tengok balik and then straight away update dalam group. Jadi tak jadi lah tak. Okay, boleh? Boleh, sir. Alright, ya. Saya tanya,
masa terletak post untuk huruf-huruf tu kan, saya pergi kat post library kan. Lepas tu add new eh? Add new, ya. Yeah. Sekejap. Tutup sikit. Ni awak tanya tadi kan, A, B, C, D ni kan? Right. So ni dekat post library, kita set dulu benda ni. Basically character ni dia tidak ada library untuk mulut. So kita kita kena buat sendirilah. But in real production, as animator, awak tak buat benda ni. Kita punya rigging team dah buatkan untuk kita. Kita tinggal pakai. Okay, mungkinlah kita kena adjust manually ikut expression. Kalau tapi kalau standard punya lip sync, korang pakai studio tu dia pakai apa? Contohnya dia pakai rubab, kita tinggal pakai lah. Kalau, tapi ini jangan percaya 100% tau pesanan saya. Untuk first you guys nak buat ni, dah nampak bergerak, oh jadi, okey lah. Tapi nak bagi lagi polish, lagi cantik, check frame by frame. Betul ke tak dengar dua audio dia? Faham. Saya ada tunjukkan macam mana nak assign ataupun buat post tu kan. Ada tadi? Sebab saya buat tadi dia tak jadi. Tak jadi. Oh, okay. Alright, kita let's try untuk buat mulut O. Maknanya kod E. Eh. Kod E ni mulut dia O. Jom kita try buat kat sini. G, Z. Bawa turun sikit. Okay, bila O, bila kita tengok cermin, kita tahu yang dia tidak nampak gigi pun sebenarnya. Saya jam ni sebab siang buka flash, buka tun boom, malam buka blender. So, short key saya dah fix. Memahami. Okay, memahami ya. Macam mana boleh faham? Saya pun kadang short key lain-lain dah kan. Lain-lain kan. G. Okay, bawa masuk sini. Sikit lah kot. Bila dia O. Mungkin IP dia sendiri akan bergerak sedikit. Supposed to be ada mirror tau. Saya tak buat mirror. Apply change to make C. No, bukan. Okay. Ctrl Z. Ctrl Z. Axis mirror. Barulah jadi. Right. G. Kita gerakkan. So dia akan mirror. Okay, tengok side sini. Tak cukup muncung lagi ni. G. R. Z. Wah, nak tubik pula gigi dia ni. G, Z. Right. So bila dah set, select semua tadi. Then add new E. Tekan enter. So hopefully jadi ni. Mana tadi? Let's see. E. And then awak assign semula ni sebagai E. And then bila mulut mouth F ni, dia maksudnya W, Q dan juga U sendiri. So kita tahu benda tu lebih muncung, lebih kecil ke depan. Okay. Jadi apa yang ada sini, maybe kita tekan side view. Kita nak bagi dia muncul ke depan sikit. G. Wow, Allah, depan sangat. Boleh lah kot ya. G. Y. Okay, tak sesuai. G. Ni apa? Okay, too much. Maybe cukup pun. Atau kebawahkan sedikit. G, Z. Okay.
Select balik. Tekan tambah sini, add new untuk code DEF. Okay. Bawah set dekat. Perubah lip sync. Mount F kita set sebagai new one F. Okay. Once dah settle, katalah kan, bukan ada settle habis pun. Tekan button rubah lip sync ni lagi. Okay, one more time. So, dia akan calculate balik and dia akan bagi updated punya based on our audio. So, if you record suara you sendiri, make sure jelas. Jangan cakap mumbling kan, macam dekat airport. Pajan untuk penumpang-penumpang AK473 untuk menuju ke Kuala Lumpur, pastikan dah sedang lagi. Tak dengar suara tu. Jadi tak sesuai nak buat lipsi. Okay. Saya rasa dah ada kot. Okay. Faham, faham. So mulut dia dah bergerak sedikit. Adalah bergerak. Jadilah, tak adalah saya tunjuk kat orang malu saya tak jadi. Okay. So, I need you guys untuk try buat as your exercise. Okay. Kalau Amali masih ada lagi ke? Kita dah habis lah. Amali apa, sir? Sorry, habis? Amali. Aha. Black ke? Tak apalah. Anyway, benda ni, you guys buat, you guys tahu. You guys buat, you guys benda ni jadi. You guys tak buat, malam ni tutup terus, tutup blender, you guys tak tahu. Okay? Untuk group, okey, kita dah boleh habis. Ada soalan tak sebelum kita habis ni dan saya masuk kepada briefing final group? Tak ada? Takkan ni tak ada, sir. Yes, alright. So, saya stop dulu record. Thank you for watching. Question on my phone.